Hah? Apa kayak Pak? Makan. Menembak celem nih belah helm ya. Ibu leng dije lah kaki je. Tang leng cuma lakar mani. Kau nen benar-benar adi ngeleng. Adi ngeleng yang orangnya yang nak kerja Pak. Eh bu. Adi ibu kau kan? Menyeng kau kan? Beb kita nak. Saya masih kau menyeng ada nih itu. Ada nih nyen. Risma. Nyen? Risma. Pak tadi ni lewe sih. Saya ngerti alu-alu gadi nak nyilewe sih. Mama kita yang tadi ni uang aja lah. Eh deh. Ada dong. Genan. Ini kan dengan cah. Oh, dengan cah aku. Oh, dengan cah. Pak, saya ngalah kopi. Oh, tadi masih. Nah, sini jadi belian jadi laklak. Laklak ya, si kangguan. Laklak ibu masem.